Korang tahu tak, dekat Bandar Kelang ada banyak tempat makan legend sejak berpuluh tahun lalu. Untuk video kali ni, jom aku bawa korang pergi 7 tempat makan legend di Kelang. Yang pertama, Lontong Kelang. Kedai lontong ni paling famous dekat Kelang tau, dan jadi tumpuan penduduk tempatan dan pengunjung yang nak rasa lontong asli. Kedai ni dah beroperasi selama 56 tahun dan dulu dibuka di Emporium Kelang. Kedua, Congkok Kopitiam. Kalau nak vibe ala-ala klasik, bolehlah datang sini. Kedai ni dah beroperasi lebih 80 tahun. Diorang masih lagi kekalkan suasana dan dekorasi old school. Kopitiam ni terkenal dengan vibe satu Malaysia dan lokasi yang dekat dengan stesen KTM Kelang. Memang popular lah tempat sarapan ni. Ketiga, kalau bosan makan western, boleh datang ke restoran MST Malindo. Restoran ni terkenal dengan makanan Indonesia dan Melayu. Nasi ayam penyet dan bakso antara menu killer dekat sini. Harga pun berpatutan, sesuailah untuk semua golongan. Keempat, nak lepak petang yang best? Korang boleh datang Warung Wak Stu. Warung ni jual banyak kuih muih dan masakan dekat warung ni macam masakan kampung. Buka setiap hari tapi tutup pada hujung minggu. Kelima, nak sejukkan tekak? Boleh singgah kedai Ais Kacang Aseng. Kedai ni memang puat lepak orang lama dan budak sekolah dulu-dulu tau. Sebab itulah kedai dia memang legend lah. ABC dan Ais Kacang menjadi pilihan utama pelanggan dekat sini. Menu pencuci mulut pun ada juga. Sekarang, kedai ni dah berpindah di atas Maidin Kelang. Keenam, Dodol Warisan. Dodol Warisan ni dah beroperasi selama 60 tahun. Korang boleh singgah sini untuk tengok cara pembuatan dan jualan sambil beli dodol yang ada sebagai buah tangan bila singgah Kelang. Ketujuh, nak rasa kek atau pencuci mulut yang legend? Bolehlah datang ke Region Pandan Layer Cake. Wujud sejak 1977 lagi dan jadi salah satu tempat klasik untuk pelancong dan penduduk tempatan. Kek lapis pandan dekat kedai ni ada banyak perisa tau, bukan perisa biasa-biasa. Jadi lepas ni kalau datang Kelang, jangan lupa singgah tempat legend ni tau. Kalau ada tempat legend yang korang tahu, cuba korang komen.